Datuk sebenarnya kita ni dah bantu kita dah hidup dengan orang Israel. Mereka ni tak ada sumber bumi, seperti sawit, koko, minyak sayur. Tapi kita bagi daripada bumi negara kita. Jadi kita ni nak jadi apa sebenarnya, Datuk? Kan? Jadi sebab itu kita bertekas, kita mendesak dengan keras bahawa hubungan dagang Malaysia dan Israel perlu dihentikan segera. Dan kita tahu, kita ada maklumat yang mengatakan pelabuhan Tanjung Pelepas jadi satu tempat untuk menghantar minyak sawit kita ke Israel. Dan saya tahu menteri ada jawab juga. Menteri kata nak hantar ke Palestin kena melalui HDOT. Saya cuba ingin bagi tahu, kalau masuk ke HDOT, macam mana nak lepas ke Palestin? Sedangkan kita hantar bantuan makanan, kita hantar bantuan ubat-ubatan pun mereka sekat, malah mereka serang. Tahun 2010, 2011 memang mereka serang. Jadi kita perlukan jawapan yang lebih kukuh, yang lebih konkret daripada pihak MITI. Betul. Dan isu ni bukan isu saya, bukan isu politik. Ini isu antarabangsa. Okey. Baru ni, dua hari lepas, Menteri sedang buat kenyataan akhbar, kan? Dan explain keadaan sebenarnya. Macam bagaimana perdagangan antara Malaysia dengan Israel itu berlaku. Kenapa ia berlaku. Ada, setengah because of the supply chain antara syarikat multinasional dengan syarikat yang berpusat di Israel dan juga di Malaysia. Itu di luar kawalan kita, very jelas. Ha? Tetapi so, yang di luar kawalan siapa ya? Tak adalah, sebab dia datang ke sini, dia dah ada rangkaian dia, dia buat komponen ni pergi ke sana, dan sana buat komponen dan ekspor ke mana-mana. Supply chain, part of the supply chain. This is multinational company. Dan lepas 20 hari bulan Julai hari itu, kita yang Malaysian kami, kita tak pernah langsung. Kita tak bagi AP langsung untuk ekspor ataupun import. Yang ada cuma MNC and very little. They only part of the. Itu je komponen. Komponen saja, dan finish product kita tak pernah juga. Because finish product ni macam apa, kalau macam aircon ke ataupun tu, tak boleh. Itu consumer good. Komponen ni memang dia dah ada hubungan. Kecuali kita tak nak dia duduk kat sini, kita boleh stop, dia akan keluar lah. Investment daripada sini tak ada. Mereka sebenarnya ada pilihan, Datuk. Bukan tak semestinya kena ambil komponen tu daripada Israel. Tak, dia dah ada perjanjian. Datuk, sekarang ni, our concern is, begini. Kita punya concern itu, when sanctions dibuat terhadap rakyat Palestin, the sanctions itu menyeluruh. When US ke Israel buat sanction itu, it hurts the people lah. Tetapi in our side di sebelah sini ni, cara kita beroperasi dengan Israel itu is in the background, you know. Of course dari segi political kita tak cakap, tetapi apa isu yang kita ungkirkan di sini, memang ada perniagaan, perdagangan yang dibuat oleh Malaysia, dan kita tahu, kerajaan kita tahu. So we want MITI to faham, dan kita pun tahu, nothing to hide, but we want it to stop. Itu kita lambat sikit, makan masa. Yang saya sebut tadi, multinational company itu memakan masa. Yang kita dah stop sekarang ialah direct, yang kita export direct. Yang satu lagi yang kita tak boleh kawal, kalau orang export ke Singapura, export ke Hong Kong, dan daripada kita export ke sana, dia orang pula export ke, kita tak boleh kawalan kita. But dari ikut statistik, dia akan keluar originnya Malaysia. Tapi, itu yang jadi saya difaham isu juga. Saya dilaporkan juga bahawa negara yang kononnya pihak ketiga tu adalah syarikat yang kita punya juga. Maksudnya kita sebenarnya telah menghantar, cuma dia dijadikan indirect. Dijadikan juga, indirect. Baiklah, report ekspor terus. Kalau ekspor terus, orang nampak lah. Tak ada. Unfinished goods. Jadi sebenarnya benda-benda macam ni kita kena elak. Tak boleh dibenarkan. Itu hasil bumi negara kita tu. Memang kerajaan menyokong usaha untuk menghentikan perdagangan. Okey. Tapi yang ni memakan masa dengan MNC ni. Agaknya berapa lama? Saya tak pasti, kita berusaha untuk to limit, really limit dia punya tu. Betul-betul yang ada, in fact, kita minta kontrak. Kalau dia boleh proof ada kontrak, kita benar. Kalau dia tak ada kontrak, biar baru, no way.